Selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar? Cikgu berharap murid-murid semua dalam keadaan yang sihat. Apakah yang akan kita lakukan terhadap barangan yang tidak diperlukan? Di manakah kita membuang barangan itu? Penghasilan sampah sarap dari rumah mengikut kajian lebih banyak berbanding pembuangan sampah di tempat lain. Adakah murid-murid bersetuju dengan pendapat cikgu? Dari manakah penghasilan sampah yang paling banyak? Terdapat banyak bahan buangan yang boleh mereput. Dan tidak boleh mereput. Lihat murid-murid, bahan buangan yang boleh mereput. Contoh, gambar kertas, makanan, sayur-sayuran. Gambar bahan yang tidak boleh mereput seperti plastik, kayu dan kaca. Bagaimanakah bahan buangan ini mereput? Ya, murid-murid. Tindakan bakteria menyebabkan bahan buangan ini mereput. Bahan buangan yang mereput ini penting bagi memberikan nutrien kepada pokok untuk hidup dengan subur. Apa akan terjadi pada bahan buangan yang tidak mereput?
bahan buangan yang tidak mereput boleh digunakan atau dikitar semula untuk menghasilkan bahan buangan yang baru. Begitulah caranya jika kita menghargai alam, murid-murid. Sebagai manusia, kita harus bersyukur dengan anugerah Allah kepada kita semua. Bersama-samalah kita menjaga alam agar alam tidak tercemar kerana perbuatan kita. Ingat, murid-murid, sayangilah alam kita. Hingga kita berjumpa lagi, selamat belajar!